Saya Fadli dalam rancangan Gelombang Aura Panca. Kita sekarang berada di Villa Bunian, Hulu Terengganu. Right guys, kita sekarang berada di Villa Bunian, Hulu Terengganu, Kuala Berang. Atas daripada Hutan Lipo Sekayu. Right guys, kita nak explore kat sini. Ada orang hari ni sewa kat sini. Alright guys, villa yang kedua. Ada kolam. Kat kolam lah. Yang segar daripada air terjun. Air terjun bukit. Buka bukit. Air terjun Beluka Bukit. Alright guys, kita di atas jambatan Beluka Bukit. Beluka Bukit, tu puncak Beluka Bukit tu. Puncak laluan air daripada gunung ke Beluka Bukit. Sungai Sekayu berkaitan dengan air terjun Sekayu.